Pass it! Ambil. Ambil lah ni. Pakai tali pinggang pusaka papa tu. Dan ajar biawak komodo tu. Tapi nanti papa akan hilang kuasa buat selamanya. Kuasa papa mungkin akan hilang. Tapi nadi kebenaran tetap akan bersama papa hingga akhir hayat. I hate sob goblins. What is it? Terima kasih kerana mengutip aku. Menjaga aku. Jangan tinggalkan aku, bro. Jangan! Bro, robot tempur. Misi terakhir. Tamat. Bro! I hate sob goblins.